Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Dan bersama saya Hisham Soleh mengikuti perkembangan banjir di beberapa buah negeri. Juga paparan maklumat terkini mengenai tragedi pesawat Asia QZ8501. Baik, beberapa pusat pemindahan di dua daerah di Perak telah ditutup sepenuhnya. Namun beberapa daerah masih lagi mencatatkan jumlah tinggi terutamanya di Perak Tengah. Perkembangan terkini banjir di Perak kita bersama Atika Naim yang difahamkan kini berada di Kampung Gajah. Baik Atika, Ya, saya Isyam. Atika, kemas kini anda untuk jumlah penduduk terjejas banjir di daerah Perak Tengah sekarang. Teruskan. Baik Isyam, baik di daerah Perak Tengah setakat jam 11 pagi ini yang boleh kongsikan. Ya. Jumlah hmm. penduduk yang terjejas banjir masih berada di pusat pemindahan ialah 4,521. Dengan jumlah keluarganya sebanyak 1,261. Isyam jumlah ini sebenarnya uh, sedikit menurunlah uh, dari jam 6 pagi tadi sebanyak 11 orang lah uh, dalam macam itulah 11 orang ataupun 12 orang. Tapi secara keseluruhannya Isyam jumlah penduduk terjejas banjir di Negeri Perak setakat jam 11 pagi ini juga ialah 5,673 dengan jumlah keluarganya seba, uh, sebanyak 1,583 yang melibatkan 37 pusat pemindahan setakat jam 11 pagi ini Isyam. Baik uh, tadi juga difahamkan selain Perak uhum. Tengah mungkin ada juga perkembangan terkini yeah. untuk daerah-daerah lain yang terjejas atika. Baik Isyam uh, selain Perak Tengah yang saya sebutkan tadi daerah-daerah lain yang uh, tak adalah banyak sangat jumlah penduduk terjejas banjir yang berada di pusat pemindahan setakat ini. Uhum. Tapi uh, jumlah kedua tertinggi di daerah Hulu Perak uh, sebanyak 606 orang uh, lepas tu daerah Hulu Perak uh, sebanyak 300 orang. Uh, selain itu, daerah manjung uh, 150 orang dan jumlah yang paling sedikit di Kuala Kangsa setakat ini uh, sebanyak 96 orang sahaja, Isyam. Mm -hmm. Untuk dua daerah yang ditutup itu merangkumi yeah. berapa pusat pemindahan setakat ini, Atika. Oh ya, Isyam. Terbaru sudah memasuki tiga daerah sebenarnya. Ia telah melibatkan oh, okay. daerah Kuala Kangsar, Hilir Perak dan juga terbaru di Perak Tengah kira-kira jam 11 pagi tadi. Yang melibatkan SNK Sayong, Masjid uh -huh. Kubang Pekan, SNK Tajul Arifin dan terbaru di, di SK Pasir Gajah, Perak Tengah. Di Jadi Lepasir kita boleh rumuskan ke keadaan semuanya bertambah semakin baik ya, hatikah di sana eh? Uh, sekarang ni uh, cuaca uh, baik uh, panas sekali setakat ini jadi dijangkakan tengah hari uh, mungkin ramai lagi akan berpindah uh, mengikut uh, cuaca yang agak baik setakat inilah. baik terima kasih Yatika, ini, atas laporan semasa anda ya terima kasih sama baik itu tadi uh, artikah di Perak dan uh, seterusnya pula kita memberi tumpuan di negeri Pahang meskipun situasi banjir semakin pulih di Jerantut namun ia telah memberikan kesan buruk seperti kerosakan harta benda dan juga kawasan kediaman ia menyebabkan masyarakat setempat terpaksa membersihkan kediaman mereka yang penuh dengan lumpur dan juga debu laporan penuh bersama Mohan Chinasamin di Jerantut Pahang Mohan teruskan Terima kasih rakan penyampaي di Angkasa Puri dan ketika ini saya berada di daerah Jerantut Pahang dan sebelum ini saya telah berada di daerah Maran selama dua hari bagi memberikan liputan terkini banjir dan mulai dua hari yang akan datang saya akan berada di daerah Jerantut bagi memberikan liputan terkini di daerah ini dan statistik banjir di Jerantut pada hari ini ialah seramai 1304 mangsa banjir masih ditempatkan di 8 pusat pemindahan dan angka ini kelihatan semakin menurun berbanding 2,510 mangsa banjir yang direkodkan semalam dan pusat pemindahan juga menurun daripada 32 pusat pemindahan kepada 8 pusat pemindahan dan antara lokasi yang terjejas teruk akibat banjir di daerah jantung ini adalah Taman Negara di Kuala Tahan jadi walaupun banjir seruk tapi kesannya Uh, kelihatan agak uh, teruk. Uh, seperti mana anda dapat lihat di uh, sebelah kiri saya, iaitu uh, di padang sekolah. Ini merupakan sebuah padang uh, sekolah dan padang kampung, Kampung Gidong, uh, yang diliputi dengan uh, lumpur dan juga debu, uh, di mana ia mengambil masa yang lama untuk kembali pulih jika kita lihat di uh, sebelah uh, kanan saya juga uh, ini merupakan uh, sebuah uh, balai raya Kampung Gidong yang juga terjejas teruk dan mengalami kerosakan uh, di mana pagar-pagar uh, rumput dan juga ...cermin-cermin juga tingkap dan juga pintu uh, turut mengalami kerosakan dan ia perlukan uh, bantuan orang ramai untuk kembali untuk kembali pulih. Dan begitu juga jalan uh, ke kampung uh, kawasan-kawasan pedalaman daerah Jerantut uh, seperti kampung ni uh, juga perlukan uh, bantuan kerana jalan kebanyakan jalan turut rosak dan begitu juga dengan rumah-rumah bangsebanje -rumah, uh, yang uh, mengalami uh, kerosakan teruk. Uh, jadi saya rasa uh, ia juga perlukan uh, perhatian yang lebih serius. Uh, supaya bangsa banjir uh, dapat uh, membersihkan uh, rumah mereka. Namun, apa yang dilaporkan oleh Pusat Gerakan Banjir Jerantut uh, adalah situasi banjir di daerah ini uh, semakin pulih. Dan pada jam 12.30 uh, tengah hari nanti, timbalan Menteri Kewangan Datuk Ahmad Mazlan akan meninjau beberapa lokasi di Jerantut, uh, iaitu di SMK Pulau Tawar dan SK Perian. Uh, statistik banjir di daerah Jerantut akan saya bawakan uh, secara langsung kepada anda sekiranya terdapat beberapa, beberapa perubahan. Jadi sekian laporan saya daripada daerah Jerantut Pahang. Kita kembali bersama rakan penyampai di Akasapuri. Silakan. Baik, Mohan, Terima kasih atas laporan semasa itu tadi dari Jerantut Pahang. Dan perkembangan terkini, cuaca seluruh negara. Kita terus bersama Sarimah Sulaiman langsung dari Jabatan Meteorologi. Teruskan. Terima kasih rakam penyampaian kasih puri Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kita mulakan dengan melihat pada amaran laut kategori kedua kedua yang masih lagi dikekalkan melibatkan kawasan perairan Samui, Tioman, Kondo, Bunguran, Layang-layang, Reef Not, Reef South, Palawan dan juga Labuan yang mana keadaan angin kencang boleh mencapai 60 km sejam dan ombak boleh mencapai 45 meter dijangkakan akan putusan sehingga 8 Januari 2015. Sementara kategori pertama pula melibatkan kawasan kawasan perairan pantai timur juga melibatkan kawasan perairan Sabah dan juga di sepanjang kawasan perairan negeri Sarawak di mana angin kencang boleh mencapai 50 km sejam dan ombak boleh mencapai 3.5 meter juga dijangkakan sehingga 8 Januari 2015. Dan sepanjang tempoh ini, keadaan ini berbahaya bagi aktiviti bot-bot kecil, suka laut dan rekasi laut, aktiviti perkapalan dan juga pantai, termasuk menangkap ikan dan juga perkhidmatan feri. Sementara untuk ramalan cuaca pada sebelah petang nanti pula, dijangkakan hujan dari bot petir tertumpu di bahagian utara Semenanjung, juga melibatkan di sekitar negeri Perak, Selangor, wilayah Persuan Kuala Lumpur dan juga Putrajaya di Negeri Sembilan dan juga di kawasan pedalaman Negeri Pahang. Sementara hujan di satu dua tempat dijangkakan bagi Negeri Johor, Terengganu dan juga Kelantan. Untuk sebelah, untuk bagi negeri Sabah pula pada sebelah petang nanti dijangkakan hujan melibatkan di sekitar Kudat, Sandakan, Pantai Barat dan juga Pedalaman. Manakala ribut petir pula dijangkakan bagi negeri Sarawak iaitu di bahagian Limbang, Miri, Bintulu di sekitar bahagian muka, sibu, sarike juga dimelibatkan melibatkan bahagian betung, samarahan dan juga kucing. Manakala hujan di satu dua tempat dijangkakan di sekitar bahagian kapit. Sekian dulu info cuaca dari Map Malaysia, kita kembali ke Angkasa Puri.